Finally, aku isi yogurt. Woo. Maka sisi paling ni, sisi paling ni. Yang pasaran ni, macam sih. Lagi nama tak tu uru uru. Kandana. Guys, aku uzik cakap dawre, aku isi gising sih dah, cakap dawri. Kita ubat perhab jadi aku, adom kanglak ni tap na, thumbnail sih orang muni ko. Adom aku uzik cakap pahoran ni, minit kaya cang beriengge, uzik pun kaya tare. 852 tare, uzik pun sih. Aku uzik cakap pahoran ni, lambi sih dilaire, ko. Because less yau bro. Clear less yau dah bro. Ha. Dukan kya suria koi hangba? Ahum kan, ahum. Si ka? Ah, dah lepas. Kita ahum. Ujung leh si pangdre ni ko. Ujung kita ada muncat siapa? Finally leh si tu leh ni ko. Eh leh amang tapi ane. Si kya kya na? Kun. Ha? Kun. Kun. Lepas teratre 17 gumat tau biar roy. Berapa? 17 gumat tau biar deh. Ujung 17 tau biar roy na. Jadi aku satu tu. Seng berani. Sebenarnya lepas, ani umdi, ahum umdi tabi biar ni dah. Yaroy ahum lepas ahum tabu yaroy. Yabi kau nado. Istilah ini, lepas ahum tabi biar ni dah. Ising ising macam apa pion? Lihat. Amo leh lepas kunjung sebentar untuk lewa. Ah. Cing masa mengasi les masih lawak ya, wah, aina, jadi lepas yang kai pi kan ni, malah lepas kia halak pering se, se. Ah, lepas 20 halak eh, dah 20 ni 20. Jadi aku jalan se kuah, jalan se lah. Jalan se. Jalan se ni kuah. Lambi tengah hari jangan je eh, ngasih je aku tabak lagi cabai ni kuah se, tabak lagi satu ni kan guno. Kau je, fuzik lambi tengah hari jalan kuah. Ngak lera aku yau kan ni. Aduh, hujan aku ni live sih. Hujan si meipou, meipou kan gigo. Mui cemetery malah, mui gigi. Ucapan panbi, ucapan panbi gigo. Aduh, yau kan. Aduh, aku sih kah ke? Kah rasa hai kita cing matuan do. Yau naik hoon lagi, aduh yau kan aku sih. Halo. Yaudre. Wah berani. Hah? Wah, wah. Wah. Wah, nu yau dah re. Aku lak pada ngak bawa tengen ame. Wow, mazah pink color. Asyik tu pakai tadi tu pangde. International tu pangdra pasai ni si color si. Si meipou dah pang mana? Pink color. Ush, oh my god, yang ni si. Wow, mazah pink color. Noi uha bra? Udri, udri. Udri ko? Tu as nai dra pink color ni si. Thamau urse ko? Guys, finally aku sih uzik kena yau kere. Aku ni hai mampu di yau kere. Ngsai, aku ni ah makan hai ramba tour tu kaya kere. Si tuor tu udah wan yang mana? Aduh, aduh, aduh dera. Yeah, alai re tuor sih. Ah, uzi kau nak cilak re, ko? Aku sih mau car ni, car gak aku sih. Ah, aku ni tahu dah betul sih zaman tahun ni. Ah, aku sih uzi wah di wah re, wah bro noi de. Wah, wah, wah. Hah? Wah ye. Siapa wah bro ne? Wah ye. Z, z. Minta wah bro. Wah, wah. Ah, sini. Aduh, aku sih uzi car ni, car gak. Aku ini tahu bayar tu tahu re, ko? Let's go. Aduh, kau sih sang masa am sudah ramai. Sisi mui, lau sang sudah am tau ramai. Kau sih wajib sih mui itu cingi farm sudah tau ramai. Aduh, kerja tarba di kandil lebar kawan ni, kiri ni, kerja hepet lapu mui tarba kolam kerja tau eh. Aduh, kau sih mui lau sang hepet yang sih mui sih dah sing sing mui sih hepet thame. Kau, aduh sih dah mui sih mui sih hau malah. Kau mui hau pam sih leh sih nama. Mai hopam sila ya. Aduga, mui si tengkot kumba si kerja kuka kumba kerja thamet hum kumba. Mui si kerja kumba emergency. Laut lek pokot pol so, siang suka thamet aduga si isin kumba kuat cepu kumba. Kerja orang suka thamet. Mui si yang mui ni si hopam si dia farm kumba ma pan si dia pasangan tau laga. Thamet. Adu 10 minit 27 ko, 10 minit 27 tak he. 10 minit 27 way si dia kuih si orang punya aduga si dia kuih si matakar laga. Aku sih kereta ulak private dok, kan? Uzik di utara ni. Aku sih kereta ulak nanti. Nanti yang rumah nak kalam ni, aku sih
just taste I Come on, Kriya how to bro? Bye bye.